Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa abdulus salati wa atamu taslimi ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrah sadri wa yassir amri wahlul wa hlul min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hikmah واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبئون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa huda amma ba Alhamdulillah muslimin muslimat hadirin hadirat yang saya hormati moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Taala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan dia saya Allah beri dia faham dalam urusan agama dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innama buistu bi utammima makarimal akhlaq hanya sahaja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak alhamdulillah malam ni insyaallah kita menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari jemaat yang keempat anjuran masjid sultan salahuddin abdul aziz shah masjid negeri shah alam menggunakan kitab Nurul Huda cahaya petunjuk yang disusun oleh guru saya Al-Fadhil Ustaz Haji Adnan bin Haji Muhammad Saman hafizahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin mensyarahkan kitab Masailut Tauhid persoalan-persoalan berkaitan tentang ilmu tauhid yang disusun oleh ayahanda beliau dan juga guru saya almarhum tuan guru Haji Muhammad Saman Kati rahimahullah taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid amin kita sampai kepada tajuk al mustahil fi haqqihi ta'ala di muka surat 73 dah selesai kita membincangkan secara terperinci apakah yang wajib pada hak Allah taala Eh, wajib di situ maksudnya wajib akli kalau wajib syar'i buat dapat pahala. Kalau kita tinggalkan berdosa. Wajib akli adalah ma la yutasawwaru fil akli adamuhu. Sesuatu yang tidak tergambar pada akal tiada. Akal yang sihat kata mesti ada. Akal yang sihat kata mesti ada Tuhan. Dan kalau namanya Tuhan mesti wujud tidak ada permulaan. Yang namanya Tuhan mesti wujud tidak akan binasa yang namanya Tuhan mesti tak sama dengan makhluk yang namanya Tuhan mesti tak berhajat kepada pencipta dan seterusnya itu masuk wajib di situ ayat wajib akli maka lawannya adalah mustahil mustahil ma la yutasawwaru fil akli wujuduhu sesuatu yang tak tergambar pada akal kata ada ada Tuhan selain daripada Allah tak mungkin ya dan seterusnya soalan Nyatakan yang mustahil atas Allah Ta'ala dengan jalan ijmal dan tafsil Ijmal maknanya secara keseluruhan Tafsil maknanya secara terperinci satu persatu Jawapan Bermula yang mustahil Maknanya tak mungkin akal boleh terima ada pada Allah Ta'ala Secara ijmal yakni secara keseluruhan Iaitu tiap-tiap perkara atau hal yang kekurangan baginya apa sahaja bentuk kekurangan Itu mustahil pada Allah Ta'ala ha, Kalau secara terperinci Iaitulah lawan Kepada sifat-sifat yang 20 yang lalu Mana the opposite Lawan di situ maksudnya Opposite ya, Bukan enemy Ada ya, ini kisah sebenar Saya dengar sendiri dekat surau Bahbiran dengan rumah saya Ada satu orang Muallaf tapi nak kata Allah pun dah lama masuk Islam lah. dia kata dulu masa dia masuk Islam dia dilatih di Perkin dan diajar tentang sifat 20 antaranya dia diajarlah Allah wujud maknanya ada lawannya tiada jadi dia kata dia confused adakah Tuhan tu ada lepas tu lawan-lawan-lawan tiada jadi bagi dia lawan tu fine ha, bila Tuhan ada bila Tuhan tu fail akhirnya Tuhan tu tak ada ha, jadi itu salah faham sepatutnya dia kena tanya orang lah bagi dia faham ha, tapi nampaknya dia memperlekehkan pengajaran ya, pengajian sifat 20 berdasarkan kerana dia tak faham maksud lawan di situ adalah opposite ya opposite dari ada adalah tiada ha, bukan lawan tu maksudnya Tuhan asalnya ada kemudian Tuhan berlawan jadi tiada itu dah macam cerita al -Traman antremen lawan dengan raksasa lawan-lawan-lawan akhirnya raksasa itu tiada ha, hancur ke binasa ke bukan eh, lawan di sini maksudnya opposite jadi setiap satu yang opposite daripada yang wajib maka mustahil wujud mesti, Allah mesti wujud maka Adam yang ini tiada, mustahil ha, Kidam mana Allah itu wujud tidak ada permulaan, maka hadis baru wujud itu mustahil bahawa Allah wujud selama-lamanya tidak akan binasa Maka fana yani binasa adalah mustahil ha, Jadi bila kita dah belajar satu persatu Secara terperinci Sampailah kepada kaunuhu-kaunuhu Kaunuhu qodiran Hal keadaan Allah itu berkuasa Maka lawannya kaunuhu ajizan Hal keadaannya lemah Itu tak mungkin ha, Jadi senanglah Dah kita faham yang wajib Yang mustahil jadi mudah Kali yang mustahil itu just the opposite, lawan daripada yang wajib. Tak mungkin Tuhan tiada, tak mungkin Tuhan baru ada, tak mungkin Tuhan akan binasa, tak mungkin Tuhan sama seperti makhluk, tak mungkin Tuhan itu berhajat kepada yang lain. Ha, bilang satu persatu daripada sifat yang wajib, lawan daripada yang wajib itu opposite apa, -apa yang wajib itu mustahil. Al-ja'izu fi haqqihi ta'ala Selesai yang wajib Selesai yang mustahil Maka apakah yang ja'iz Apakah yang harus pada Allah Ta'ala Soalan Apa dia yang ja'iz Ya'ni harus Harus ni hukum akal Ya Kalau harus dalam hukum syarak Tu namanya mubah Maksudnya La <tuh> yusabu ala fi'lihi Wa la yu'aqabu ala tarqihi Tu maksud harus kalau buat pun tak dapat pahala kalau tinggal pun tak berdosa maknanya buat boleh tak buat pun tak mengapa itu harus juga ya tapi itu namanya mubah ataupun ibahat hukum syarak yang taklifi yang ini masih hukum akal harus ni maknanya jais jais maksudnya sesuatu yang diterima pada akal kalau kata ada pun akal boleh terima kalau kata tiada pun akal boleh terima yang akal mesti kata ada Allah Allah mesti ada tak mungkin Tuhan tak ada kemudian yang akal kata mesti tak ada misalnya sekutu bagi Allah Tuhan lain daripada Allah tu akal kata mesti tak ada macam itu tapi kalau kita kata anak bagi orang yang berkahwin boleh jadi ada tak? satu pasangan berkahwin dapat anak tak? jawabnya harus Mungkinlah biasa dia orang kahwin tak lama lepas kahwin dapat anak. Dan tak mustahil berlaku satu pasangan berkahwin sampai mati pun tak dapat anak. Jadi anak ni adalah sesuatu yang pada akal jahis harus dia harus di sini. Apa pula yang harus pada Allah Taala? Jawapan Bermula yang jais Yang harus pada haknya Allah SWT itu Iaitu memperbuat yang ini menjadikan atau mengadilkan akan tiap-tiap mungkin atau meninggal akan dia tidak mengadilkan jadi kalau yang wajib tak termasuk misalnya ada orang yang suka main-main dia tanya adakah Allah berkuasa menciptakan zatnya sendiri kita tak ada kena mengena sebab zat Allah tu wajib mesti ada kuasa ni hanya dengan yang Mungkin Yang harus Adakah Allah berkuasa menciptakan Tuhan Selain daripada Allah Pun tak ada kena-mengena Kerana Tuhan selain daripada Allah tu Mustahil Yang harus Yang boleh ada, boleh tak ada ha, Jadi Allah mengadakan misalnya Anak bagi pasangan yang telah lanjut usia ha, Suami umur dah 100 tahun Isteri umur dah 95 tahun Isteri dah menopause dalam lebih kurang 40 tahun yang lalu Tiba-tiba pergi honeymoon kali yang keberapa Balik pada honeymoon Isteri yang umur 95 mengandung Pregnant Lepas 9 bulan melahirkan anak Dari segi akal harus Sebab Allah maha berkuasa menciptakan Makhluk yang namanya manusia Dari pasangan yang telah lanjut usia Bahkan Allah Ta'ala menciptakan Nabi Allah Isa alaihi salam dari seorang wanita tanpa bapa. Allah menciptakan Sayyidina al Hawa ya, Ummul Hawa, ibu kita Sayyidina Hawa daripada lelaki tulang rusuk Nabi Adam tanpa ibu. Dan Allah SWT menjadikan Nabi Nabi Allah Adam alaihi salam tanpa ibu dan tanpa bapa. So apa sangat Allah nak jadikan manusia dari ibu dan bapa yang telah lanjut usia dari segi akal harus dari segi adat kebiasaan mustahil, mustahil adat kita lagi umur seratus lima tahun masih boleh beranak tu lain macam, ha, kena cek mungkin ada wartawan interview, Makcik makan apa, ada makan herbal apa, ada makan daun apa, sampai boleh pregnant lagi umur seratus lima tahun, ya, dari segi kebiasaan itu tak berlaku, tapi dari segi akal harus Allah orang ni pula minum arak, berjudi, buat maksiat macam-macam, lalu Allah masukkan di dalam syurga boleh atau tidak dari segi akal, harus kerana Allah tak nak faham berkuasa kalau Allah mesti masukkan dalam syurga, berarti Allah lemah tapi memang boleh ya, Allah ampunkan orang yang buat maksiat ha? masalah kita selalu dengar kisah bagaimana seorang wanita pelacur pelacur banyak-banyaklah dosa dia ya, kerja dia berzina, profesya dia berzina dapat upah. Itu namanya pelacur. Tapi dengan rahmat Allah, apabila dia bagi minum kepada seekor anjing. Dia bagi minum pada seekor anjing yang dahaga, Allah ampunkan dosa dia. Ha harus ya, eh? balik saja orang itu maksiat, Allah ampunkan dosa dia. Tapi memandang pada wa'ad dan wa'id yang mana buat taat Allah bagi pahala dan syurga yang mana buat maksiat Allah bagi dosa dan neraka demikian juga harus sebagainya membangkitkan, membangkitkan kepada sekian alam jadi ini rahmat Allah semata-mata bukan wajib mesti Allah kena buat itu tidak dan saya betulkanlah segala hati Tuhan kamu menciptakan apa yang dia kehendaki dan dialah yang memilih. Mana tak ada yang namanya Allah terpaksa buat macam ni. Allah terpaksa buat macam itu, tidak ya. Allah masukkan syurga tu dengan rahmat dan Allah masukkan dalam neraka dengan keadilannya. Baik, selesai. Masalah perhimpunan aqaid. Perhimpunan ni maksudnya dikonkludkan. Apa yang kita dah belajar eh, selama ni, dah berapa tahun dekat masjid ni, saya sudah bertahun-tahun ya kita baca kitab ni ha, jadi kita nak ambil conclusion dia some of the summaries apa dia secara ringkas ialah pada kalimah Tauhid ada 20 yang wajib maknanya mesti ada pada Allah Ta'ala ada 20 yang mustahil tak mungkin ada pada Allah Ta'ala ini bukan ala sabi lil hasri ya. bukan kita dakwa hanya 20 tapi 20 inilah yang Akal yang sehat Pasti menetapkan adil pada Tuhan Yang 20 inilah yang namanya mustahil Akal yang sehat pasti menafikan Ikutlah orang kata Takkan sifat Allah 20 je Bukan eh Ini namanya ummahatus sifat Sifat-sifat utama Yang kalau orang tu berakal sehat Dia tak boleh terima